Salam sejahtera dan salam perpaduan. Bertemu kita dalam channel ini bersama berita terkini hari ini. Sumber berita ini dipetik dari Astro Awani. Baiklah, kita mulakan berita ini. Tan Sri Wan Junaidi, Tuanku Jafar mengesahkan menerima tawaran untuk mengisi kekosongan jawatan Speaker Dewan Negara. Bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang itu berkata beliau akan mengangkat sumpah sebagai Speaker Dewan Negara pada mesyuarat kedua Panggal Kedua Parlimen ke-15 Dewan Negara yang berlangsung esok. Esok Dewan Negara akan bersidang terlebih dahulu tanpa Speaker, tetapi saya akan melepaskan sumpah sebagai Speaker Dewan Negara. Pelantikan saya sebagai Senator telah diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agung pada 14 Jun lalu setelah nama saya dipersembahkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, katanya ketika dihubungi Astro Awani hari ini. Dalam masa sama, Wan Junaidi menambah beliau menerima panggilan daripada pemimpin di peringkat persekutuan yang menawarkan jawatan sebagai Speaker Dewan Negara. Bagaimanapun, bekas ahli parlimen Santubong itu enggan mendedahkan siapa pemimpin berkenaan. Beliau akan menggantikan Tan Sri Rais Yatim yang tamat perkhidmatan sebagai Speaker Dewan Negara pada 16 Jun lalu. Wan Junaidi sebelum ini berkhidmat dalam portfolio undang-undang ketika pentadbiran Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob bermula tahun 2001 hingga 2022. Selain itu, beliau pernah berkhidmat sebagai timbalan Speaker Dewan Rakyat bermula 2008 hingga 2013. Dewan Negara bersidang selama 6 hari bermula 19 Jun. Sekian berita kita hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye-bye.